Saya minta maaf kalau benda ni sensitif, tapi kita bincang cara akademik boleh? Kita bincang cara akademik. Tuan-tuan, tuan-tuan tak mau terima. Tuan-tuan kata Ustaz jalan ni, ni Penang kat mana tu datang malam ni? Tuan-tuan tak mau pakai pendapat saya, letak bubuh dan tong sampah. Senang. Kan? Bubuh dan tong sampah. Saya bercakap malam ni bukan Quran, bukan hadis. Tuan-tuan boleh bubuh dan tong sampah. Tapi kalau tuan-tuan rasa betul menepati Quran dan hadis, wajib tuan-tuan terima. Contoh macam ni. Bila tuan-tuan berdoa lepas sembahyang, sebab apa tuan-tuan nak berdoa lepas sembahyang? Ustaz, kita lepas sembahyang kena doa lah, kena minta dengan Allah Ta'ala. Tuan-tuan sedar tak? Solat itulah doa kepada Allah. Solat tuan-tuan itulah doa kepada Allah. Tapi kita tak faham apa-apa, kita baca je. Contoh, Allahu Akbar, takbir kan? Allah Maha Besar, kita kata. Berapa ramai di kalangan kita bila dia Allahu Akbar, dia tak tahu apa-apa. Berapa ramai? Dia main Allahu Akbar je. Hati dia tidak mengagungkan Allah Ta'ala. Satu. Nombor dua, doa iftitah. Wajjahtu wajhiya lilladhi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Aku menghadapkan wajahku kepada Tuhan yang mencipta langit dan bumi. Wa ma ana minal musyrikin, dan aku tidak mensyirikkan Allah Ta'ala. Tuan-tuan tahu tak makna tu? Berapa ramai di kalangan kita dia tak tahu apa-apa, dia baca je. Setengah orang tuan-tuan dia terbalik. Wa ma ana minal musyrikin, dia pergi baca wa ma ana minal muslimin. Ha, lagi teruk. Bukanlah aku di kalangan orang Islam. Allahu Akbar tuan-tuan. Ini akibat daripada beramal tanpa belajar.